Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba' Sedangkan jemaah sekalian, kata perempuan Rahimani wa Allah Sebelum kita lanjutkan ayat yang ke-15 Yang kita akan baca dan kita dapatkan tafsiran uh, Surah Al-Hujurat Maka kita Ulang sedikit Uh, segmen bagi surah uh, bagi surah al-hujurat yang mana kita sebenarnya sudah pun uh, berada pada bahagian yang kedua suratul al-hujurat iaitu ayat dalam kumpulan ayat 14 sehingga ayat yang ke-17 yang mana segmen surah al-hujurat kita bahagikan 18 ayat itu kepada empat bahagian. Ada bahagian pembuka, ada bahagian satu, ada bahagian dua dan ada penutup. Jadi kita sekarang berada pada bahagian yang kedua. Kemudian kita buat sedikit hubung kait antara ayat 13, 14 dan ayat 15 yang kita akan baca pada pagi ini iaitu sewaktu kita membaca ayat yang ke-13 kita dapat mengetahui bahawasanya manusia ini sama sahaja dari sudut asal usulnya dari sudut Uh, dari bapa yang sama dari ibu yang sama. Kemudian pada ayat yang selepasnya iaitu pada ayat yang ke-14 yang telah kita pelajari pada hari yang sebelumnya Allah memberitahu dari sudut perbezaan manusia ini dari sudut keislamannya dan keimanannya. Maknanya ayat 14 ia fokus kepada perbezaan yang ada pada setiap manusia iaitu beza dari sudut Islam dan iman ataupun muslim dan mukmin. Manakala ayat 15 yang kita akan pelajari pada pagi ini Allah memperincikan Iman itu apa? Ataupun Allah nak memperincikan sifat-sifat orang yang beriman sebenar-benarnya. Ringkasannya, kalau ayat yang ke-14, Allah telah memberitahu kepada kita, beza antara Muslim, dia baru masuk Islam, dengan orang yang mukmin iaitu antara orang yang beriman. Jadi kita buat kesimpulan pendek, setiap orang yang beriman sudah pasti dia adalah seorang Islam. Setiap orang yang Islam belum tentu lagi ia benar-benar beriman. Okay, ini kita telah kita tadi pada ayat yang ke 14 dan Allah memberitahu iman itu kedudukannya adalah di dalam hati. Jadi yang nombor tiga ni kita akan perincikan, kita akan bawa perbincangannya pada ayat yang ke-15. A'udzu <Suluh> billahi minasy syaithanir rajim. إنما المؤمنون الذين آمنوا، الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون okay. Terjemahan ayat Innama hanya sesungguhnya yang dikatakan orang itu mukmin. Baca dalam ayat al muminun Orang yang mukmin, orang yang sebenar-benarnya ialah orang yang apa? Amanu, orang yang telah beriman dengan Allah dan warasulihi dan rasulnya. Okay, ini adalah ciri bagi sesiapa yang layak dikatakan ia beriman ciri pertama mesti dia ada iman kepada Allah dan Rasulnya okay. iman itu pula perlu apa? thumma kemudian lam yartabu mereka tidak lagi ragu-ragu terhadap apa yang telah ia imani maknanya nombor dua ni tidak ragu-ragu ni adalah ciri tambahan kepada ciri pertama maknanya apabila kata dia beriman kepada Allah dan rasulnya dia mesti kena apa kena tanamkan betul-betul dalam hatinya dengan seyakin yakinnya dalam masa yang sama Allah kata dan mereka telah membuktikan dengan berjihad dengan harta yang mereka ada dan nyawa mereka di jalan Allah. Okay, ini adalah ciri ketiga bagi orang yang benar-benar dikatakan mukmin. Kalau cukup tiga ciri ini, Allah mengatakan mereka itulah. Orang yang benar dia panggil orang yang sedekat orang yang benar. Okay. Ayat ini dapatlah kita keluarkan pengajarannya nombor satu. Orang yang sebenar orang yang beriman mestilah dia yakin kepada Allah dia mesti yakin kepada rasulnya iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam macam mana nak yakin yakin terhadap apa kita pernah menyebutkan tentang cara beriman kepada Allah dalam suratul asri Nanti saya bawa nota 22 surah yang telah siap dicetak bukan semua tapi salinan induknya sahaja. Agak tebal, nanti saya akan tinggalkan uh, pada pengurusan masjid siapa yang nak dapatkan kembali bermula surah duha sampai surah an-Nas boleh dapatkan. Jadi waktu kita bincang dalam surah Al-Asri, kan Allah kata orang yang berjaya adalah orang yang apa? Amanu, orang yang telah beriman. Jadi surah Hujurat, Allah tekankan dua rukun iman. Iaitu beriman kepada Allah. Macam mana beriman kepada Allah? Dengan yakin. Nombor satu, dia kena yakin kewujudan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, dia kena yakin bahawa hanya Allah sahajalah yang menciptakan, yang mentadbir sekalian alam. Hanya Allah yang memberi rezeki, hanya Allah yang menghidup dan mematikan. Yang ketiga, ia kena yakin bahawa semua ibadat ini hanya layak dan patut dibuat semata-mata kerana Allah. Dan yang keempat, dia kena yakin bahawasanya Allah ini agung, Allah ini mulia yang ia boleh faham melalui nama dan nama-nama dan sifat-sifat Allah yang mulia. Cukup empat perkara ini maka memadai seseorang itu dia katakan amanu billah. Kemudian macam mana nak meyakini, nak beriman kepada Rasul ini? Yang pertama, yang ini kita gabungkan ke semua sekali. Termasuklah Rasul-Rasul terdahulu dengan Rasul yang terakhir, iaitu Nabi SAW. Yang pertama apa? Kita kena, kalau orang tu benar-benar beriman, dia kena yakin bahawa semua Rasul, termasuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah benar-benar utusan dari Allah. Itu nombor satu. Yang kedua, orang yang benar-benar beriman kena yakin semua nama-nama Rasul, semua Rasul yang disebutkan di dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam termasuklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, kalau dia benar beriman kepada Rasul ciri nama tiga, dia kena membenarkan semua berita maklumat wahyu yang sampai daripada para Rasul ini terutama Nabi Muhammad apa yang ada dalam Quran dia kena kata ia benar wahyu dari Allah dan juga dalam hadis-hadis Nabi ia adalah datangnya daripada Allah melalui ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya tak cukup dia beriman kepada rasul kalau dia hanya menerima wahyu Quran dia tolak hadis tak boleh dia kena beriman kepada wahyu Quran dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih dan yang terakhir sekali kalau dia benar beriman kepada rasul dia kena ta'at dia kena patuh dia kena ada sifat semi'na wa ta'na kami dengar kami buat itulah ciri yang lengkap yang dikatakan cara dia beriman kepada Rasul pelajaran yang kedua iman perlulah dibuktikan dengan perbuatan dan amalan. Ayat tadi Allah sebut ciri yang ketiga orang beriman apa? Dia sanggup korbankan hartanya dan juga jiwanya. Ha? Jadi kalau dia ada wang yang banyak tapi nak tapi tak menyertai ibadat korban adakah ia sanggup berkorban dengan hartanya fikir fikirkan selamat beramal nombor tiga dalam ayat tadi kita dapat pelajari apa orang yang dikatakan sedih orang yang benar adalah orang yang membuktikan kepercayaan dia yang yakin tadi Berserta dengan tin Tapi kalau dia hanya yakin saja, percaya yang empat perkara tentang Allah dan Rasul tadi, tapi dia enggak buat apa-apa, dia tak buktikan dengan amalan, dia belum lagi layak dipanggil orang yang benar. Sebab orang yang benar ni bukan sekadar membenarkan dalam hati. Tetapi ia buktikan dengan tindakan. Jadi kita akan lanjutkan pada ayat yang ke-16. Ada sedikit lagi waktu. Yang mana ayat 16 ni adalah ayat yang Allah memperincikan bahawa Allah menyambung apa yang dibincangkan pada ayat nombor 15. Okey. Tiga ciri orang beriman tadi tu kita tak boleh nilai pada orang lain. Kita tak tahu kawan kita ni beriman ke? Tiga ciri tadi, hatta diri kita ke? Saya ni benar-benar tak beriman dengan ada tiga ciri tadi. Tetapi ayat nomor 16, Allah mengatakan, siapa yang lebih tahu adalah Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui adakah saya tuan-tuan dan puan-puan memiliki tiga ciri orang yang beriman tadi maka kita bacakan ayat yang ke-16 dan sedikit terjemahan perincian nanti kita akan sambung minggu depan dan kita akan tamatkan pengisian tadabbur surah al-hujurat pada minggu hadapan قل اتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الارض Wallahu bi kulli shay'in alim. Okay, terjemahan ayat kata kalah kepada siapa? Kepada orang Arab itu. Masih ingat lagi ayat nombor 14? Ada orang Arab Badui yang baru masuk Islam mereka membuat pengakuan tentang apa? keislamannya, keimanannya jadi Allah Ta'ala kata cakaplah kepada mereka wahai Muhammad apakah kamu akan memberitahu Allah tentang agamamu iaitu keya keyakinanmu keislamanmu keimananmu Padahal Allah mengetahui segala yang ada di langit dan yang ada di bumi dan Allah maha mengetahui segala sesuatu. Apakah sesuatu itu? Nanti kita akan sambung. Perbincangan lanjut ayat nomor 16 ini bersama pengajarannya pada minggu yang berikutnya. InsyaAllah. Jadi, maklumat ringkas, ayat nombor 16, Allah mengetahui sedalam-dalamnya, secara terperinci, siapakah yang benar-benar memiliki ciri-ciri yang sempurna dan yang layak dikatakan ia itu adalah Al-Mu'min ataupun di kalangan Al-Mu'minun. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم وبله تفعل هداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك